kawan istimewa. Murid-murid, hari ini kita ada kawan baru. Assalamualaikum, saya Adam. Waalaikumsalam. Hai Adam. Tangan Adam kenapa? Sejak lahir, tangan Adam memang macam ni. Hah? Kesiannya. Tapi, Adam boleh buat macam-macam. Hah? Tengoklah, dengarlah kawan-kawan. Ting-ting-ting, syik-syik-syik, saya main. Wah! Walaupun berbeza, saya boleh buat apa-apa saja. Hebatnya! Terima kasih. Sama-sama. Drum? Tapi, boleh ke ada main? Tengoklah, dengarlah kawan-kawan. Dum-dum-dum, jeng-jeng-jeng, kita main. Wow! Walaupun berbeza, kita boleh buat apa-apa saja. Hebatnya! Terima kasih. Sama-sama. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana.